Sayyidina Abdullah bin Abbas Amr bin As radhiyallahu anhu mengatakan bahawa apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk masjid, baginda sengaja membaca auzubillahil azim wal hadim karim wasultani qadim minasyaitanir rajim, yang bermaksud aku berlindung dengan Allah SWT yang maha agung dan dengan zatnya yang mulia dan dengan kerajaan yang kekal daripada syaitan yang direjam. Nabi sallallahu bersabda, siapa yang baca doa itu, maka syaitan akan berkata, dia telah terpelihara daripada ku, godaanku sepanjang hari ini. Sayyidina Abdullah bin Amr bin As mengatakan bahawa apabila Nabi SAW masuk ke masjid, baginda SAW membaca auzubillahil azim wa bihil karim wa sultahil kadim dan syaitanir rajim, yang bermaksud aku berlindung dengan Allah SWT Tuhan yang maha agung dan dengan zatnya yang mulia dan kerajaannya yang kekal daripada syaitan yang direjam. Nabi SAW bersabda, siapa yang baca doa itu, maka syaitan akan berkata, ia telah terpelihara daripada godaanku sepanjang hari ini. Abu Dawud. Sayyidina Abu Sa'id Khudri Allah Anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, siapa yang mencintai masjid, maka Allah SWT mencintai. Sayyidina Abu Sa'id Khudri Allah Anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, siapa yang mencintai masjid, maka Allah SWT mencintainya. Tarbani Uzzawani. Sayyidina Abu Dardar Allahu berkata bahawa setelah dengar Rasulullah SAW bersabda, masjid ialah rumah bagi seorang yang bertakwa kepada Allah SWT. Yang bertakwa, Allah SWT menjamin untuk memberi ketenangan, rahmat dan melintasi sirat untuk mendapat keredaannya dan terus ke syurga kepada orang yang telah menjadikan masjid sebagai rumahnya. Sayyidina Abu Darda Ranhu berkata bahawa setelah mendengar Rasulullah SAW bersabda, masjid ialah rumah bagi setiap orang yang bertakwa, Allah SWT menjamin untuk memberi ketenangan, rahmat dan melintasi sirat untuk mendapat keredaannya dan terus ke syurga kepada orang telah menjadikan masjid sebagai rumahnya. Terbaik Uzzawah. Sayyidina Mu'az bin Jabal Al-Anhu beratkan bahawa semua Nabi SAW bersabda, semua syaitan ialah serigala bagi manusia, sebagaimana serigala kepada kambing. Yang akan makan kambing yang terpinggir dan jauh daripada penggembala. Oleh sebab itu, elaklah daripada berada berseorangan di lereng-lereng bukit, dan hendaklah kamu berat untuk bersama dengan jemaah orang awam serta untuk berada di masjid. Dan Mu'az bin Jabal Al-Anhu beratkan bahawa sebelum Nabi SAW bersabda, sesungguhnya syaitan ialah serigala bagi manusia, sebagaimana serigala kepada kambing yang akan makan kambing yang terpinggir dan jauh daripada penggembala. Oleh sebab itu, elaklah daripada berada berserangan di lereng-lereng bukit, dan adalah kamu berat untuk bersama dengan jemaah orang awam serta berada dalam masjid. Ustaz. Sayyidina Abu Sa'id radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, bila kamu melihat seorang lelaki lalu pergi ke masjid, maka bersaksilah bahawa dia adalah seorang yang beriman. Bila baginda salam baca ayat innama ya'muru masajidallahi man amana billahi yawmal akhir, yang bermaksud hanya orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah SWT ialah orang yang beriman dengan Allah SWT dan hari kiamat. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Nabi SAW bersabda, bila seorang Muslim mengambil tempat dalam tinggal untuk solat dan zikir, maka pasti Allah SWT gembira dengannya, sebagaimana sebuah keluarga yang bergembira dengan kepulangan seorang ahli keluarga yang telah lama berpergian. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Nabi SAW bersabda, bila seorang Muslim mengambil tempat dalam masjid untuk solat dan zikir, maka pasti Allah SWT gembira dengannya, sebagaimana sesebuah keluarga bergembira dengan kepulangan seorang ahli keluarga yang telah lama berpergian. Ibnu Majah. InsyaAllah. InsyaAllah.